Menjemput dan meraihkan saya di lantas ini pada petang ini untuk bersama-sama bercerita tentang kehidupan kita sebagai manusia yang sentiasa mendapat dugaan dan cabaran daripada pencipta kita. Tapi perkara itu kita perlu terima sebab kita hamba dia. Kerana kita hamba bermakna apa yang diberi oleh Tuhan kita itu satu ujian pada kita. Kalau kita kuat, kalau kita positif, insya-Allah. Sebenarnya pada tahun 2017 saya telah diduga oleh bang pencipta, saya mendapat penyakit stroke. Dan saya tak boleh bangun, tak boleh jalan, tak boleh jumpa kawan-kawan di Kuala Lumpur, terutamanya kawan-kawan seni. Saya duduk dalam rumah, duduk di kamar, duduk menghadap komputer. Tapi tak boleh menaik pun, tengok aja kan. Tapi saya buangkan sikap negatif. Saya berusahalah berfikiran positif bahawa saya percaya kehadiran Tuhan tu lebih baik. Dia menguji kita untuk kita berubah, untuk kita kembali ke fitrah asal seperti mana kita lahir, mencuci segala keburukan dan kerosakan yang pernah kita lakukan. Dengan itu saya sehari demi sehari berusaha membaiki hati saya, membaiki tubuh saya. Hingga hari ini, pada tanggal ini saya dapat jumpa kawan-kawan saya. Saya dapat jumpa Pak Den, saya dapat jumpa Abang Sani dan rakan-rakan lain. 2 hari ini saya mampu berjalan. 2 hari ini, satu hari saya jalan 10,000 langkah. Satu pencapaian yang saya tak duga. Itulah semua hasilnya. Kita percaya, kita redha dengan apa ketentuan yang Tuhan bagi pada kita. Saya nasihatkan kalau kita menerima musibah, janganlah kita cepat down. Kita kena bangun, kita kena berdiri, kita kena berjalan, kita kena berlari sepantas mungkin, terutamanya untuk membaiki hati supaya kita kembali ke jalan yang dituntut olehnya. Jadi yang mana yang wajib kita jangan tinggal. Itu tuntutan yang wajib yang diturunkan kepada Rasulnya. Itu jika kita mengubah hati, kita berfikiran positif, insya-Allah segala dugaan dan cabaran yang diturunkan oleh Allah itu akan memberikan kita manfaat sebaliknya. Itulah selepas saya terkurung dalam 2 tahun lebih, dapatlah saya mencipta satu buku kata-kata sajak yang tertinggal. Ingatkan saya dah tak ada dah. Kerana ramai kawan-kawan yang sakit, kena stroke, sebulan, 2 bulan dah tak ada. Jadi saya tulis sajak ni. Kata-kata sajak yang tertinggal. Mana-mana tahu kan, umur pendek, Tuhan lebih sayang kita, dia ambil kita, kurangnya ada sajak yang bermanfaat untuk dibaca oleh kawan-kawan. Tapi maklangnya buku sajak saya ni tinggal 2 je, dia dah habis. Dalam masa 14 hari je buku dah tak ada. Jadi saya pun boleh berkongsi dengan membaca je lah satu persatu. Di antara sajak yang saya tulis, dalam buku ni terdapat 50 buah sajak yang saya tulis dalam tempoh 2 tahun saya sakit. Saya simpan dalam kepala otak saya. Bila tangan saya sudah boleh menaik, saya tarik perlahan-lahan. Walaupun yang pertama kalinya saya dapat banyak error dalam penulisan saya, tapi saya berusaha untuk menjadi buku ini lebih baik. Bertajuk Sesekali. Sesekali merenung keluar jendela,
Hanya kezulumatan diri yang berselirat, mengharap bulan di ranting malam, gugur di dalaman dini yang gelita. Kerana-Mu Tuhan, aku bersujud dan diam, mencari warna diri dalam sekeping mimpi, bertemankan pelukan sebuah kesunyian. Doa-doa pun bersayap ke langit. Tajak ni mungkinlah masa itu saya rasa diri saya sunyi. Saya merenung ke Jida Laila, mencari Tuhan kan. Syukurlah Tuhan beri kesempatan pada saya untuk menjadikan sebuah sajak dan dapat dirakamkan sebagai momen dalam buku ini. Sajak kedua saja bertajuk Pohon Syahadah. Kita berteduh di bawah rendang pohon syahadah, bertunjangkan sekeping hati. Tiada Tuhan melainkan Allah, dan Muhammad itu Rasul Allah. Dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah teguh lisan, berdiri di lidah, menyubur benih di laman sanubari sepenuh penghayatan dan pengabadian. Kita hanya berjiwa hamba di bawah pohon syahadah. Kita berteduh di bawah rendang sebatang pohon iman yang akarnya menjalar menelusuri jalan mustaqim. Dalam mencari pengertian rahmat, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Itulah sajak kedua yang mungkin idea itu ada anugerah daripada Tuhan, dan supaya sebagai perantara saya menyampaikan melalui bentuk kata-kata dan diterjemahkan dalam tulisan dalam buku ini. Sajak ketiga saya, rasanya saya boleh baca sebab pendek-pendek saja. Cuma 50 buah saja kan. Sama-samalah kita menghayatinya. Sajak ketiga saya, andai tiada dia. Andai tiada dia, tiadalah aku dan dikau. Tiada ada yang ada. Andai tiada dia, tiadalah aku dan kamu. Tiada ada yang ada, andai tiada dia. Tuduhan ini hanya sementara. Sebelum kita pulang ke tanah akhirat, relung hati yang gelisah, andai tiada dia, tiada bulan pun kau pandang. Setiap kali aku menyebutmu, setiap kali aku menyebut namamu, setiap kali aku di sini, menanti matahari datang dan pulang, terbit dan tenggelam. Benarkah bulan itu berwajah ranum? Cintaku padamu makin mekar setelah setiap kali nafas dihela di halamanmu ini. Sesungguhnya berbicara, engkaulah teman itu yang setia berbicara denganku, yang setia mendengar segala keluhanku. Di saat aku menyebutmu, ketika dalam suka dan dalam duka, engkaulah yang membawa mentari ke dalam relung cahaya. Sajak seterusnya, oleh kerana Pak Dia suruh baca satu buku, kita bacalah. Setelah kita boleh berbicara, iaitu layar maknawi. Peristiharan adalah sebuah kesempurnaan dan ketulusan. Dari keempat ayat kebenaran akan erti kejadian Tuhan. Lahir, kesunyian dan ketulinan. Dialah yang Maha Esa dan Tunggal. Tempat pergantungan segenap
makhluk Tuhan, tiada Tuhan melainkan Allah, tempat kita memohon keampunan. Saja yang seterusnya saya tulis bertajuk Di Padang Kebangkitan Nanti. Mereka akan berduyun-duyun dalam kumpulan yang bertelanjang, bersempoyangan wajah cemberut, pucat, gigil dan ketakutan. Berjalan mereka dalam kumpulan, tiada lagi percakapan, mereka jadi bisu. Dan derai tawa dunia melainkan disalut kepanasan di padang yang luas seperti hamparan, tak bertepi hanya ketandusan angin. Tiada lagi mereka menoleh-noleh dan menjelin-jelin melihat anu dan kecantikan. Mereka hanya berkira-kira kecukupan bekalan amal. Cukup atau tidak, ringan atau berat, pahala atau dosa, pertimbangan untuk ke syurga atau jerlus ke neraka, lepas ke tidak melintas sirat dari pecah 7 sehalusnya. Tiada lagi wajah kepalsuan. Satu golongan sedang diraikan kerana ketakwaan mereka. Saya ulang, kerana ketakwaan mereka. Ada kumpulan yang berlari-lari dan berjalan kaki tanpa kenderaan. Dan ada yang diseret terus ke neraka kerana dosa. Di padang kebangkitan itu perasaan terpenjara, hampa dan ketakutan, nanti kau akan mengerti. Okey, saya baca lagi satu. Burung-burung putih yang pulang. Akulah burung-burung putih yang pulang dari gunung dan ganang, dari lembah dan denai, sehingga kerantin-kerantin dan dahan ke dahan, mencari harga diri tanah lapang. Di pohon batu itu, akulah burung-burung putih itu yang berterbangan pulang ke daerah sunyi, ke tanah hening yang lapang, berbekal reja-reja kehidupan. Akulah burung-burung putih itu yang sedang mencari jalan pulang ke tanah lapang yang telanjang. Selepas puas mengitari gunung, lembah dan denai. Jadi saya pilih-pilihlah nak baca 50 sajak ni. Saya rasa kalau dulu mampu, sekarang ni saya boleh baca pilih-pilihlah untuk kita dengar sama-sama apa yang saya catatkan semasa saya 2 tahun dalam keadaan sunyi, dalam keadaan berita kesakitan, tidak boleh seperti orang lain, tidak boleh berlari di padang, tidak boleh berlari di taman. Tapi saya yakin Tuhan itu Maha Pemurah dan Pengasih. Hari ini saya duduk di sini, saya tak sangka saya dapat datang ke sini, berjumpa kawan-kawan, berkat doa kawan-kawan, berkat usaha saya, berkat kesabaran saya, berkat keredaan saya pada dugaan yang diterima, saya daripada tak boleh berjalan, tak boleh mengangkat tangan, tak boleh bergerak. Alhamdulillah, 2 hari ini saya telah berjalan jauh. Sudah 20,000 langkah. Tak pernah saya buat-buat. Kalau di rumah tu nak sampai 500 langkah pun payah, kan? Tapi itulah
Tuhan punya kuasa. Yang penting kita percaya dan redha segala apa yang diberinya kepada kita. Diberinya kita virus corona bukan bermakna kita jatuh. Diberinya kita dugaan musibah banjir bukan berarti kita tenggelam. Kita bangun bersama, kita bermunajat, kita bersyukur atas apa nikmat yang telah kita nikmati sebelum ini. Kerana Tuhan tidak menurunkan segala bala bencana pada kita tanpa sebab. Dia ada sebab. Sebab kita dah berjanji di Lauh Mahfuz dengan dia. Sampai masanya kita akan terima apa yang dia akan beri pada kita. Apa yang saya belajar daripada 2 tahun setengah saya terlantar, saya tak pernah down. Saya kuatkan diri saya terus berdiri, saya terus berlari tanpa lagi menoleh. Yang mana yang tertinggal kita undur balik, kita kutip balik. Mana yang kita lupa, kita ingat balik, kita cuba lakukan yang baik. InsyaAllah bila kita berterima kasih, bersyukur, Tuhan akan bagi yang elok. Contohnya macam Pesta Buku Antarabangsa KL 2022 ini. Selepas 2 tahun negara ini ditidurkan, kita lihat dengan mata kita sendiri bagaimana lebarnya senyuman para peniaga makanan di sebelah kanan saya ini kerana mendapat rezeki yang Tuhan turunkan. Betapa lebarnya senyuman penjual-penjual buku di dalam sana kerana dalam tempoh 7 hari mereka telah cover segala apa yang mereka keluarkan. Dan ujung-ujung ini mereka meraih rezeki pada Tuhan. Dan itulah yang kita patut syukur. Dan kita jangan leka ketika ini walaupun wabak telah mereda, tapi kita kena berjaga untuk keselamatan diri kita, keselamatan keluarga kita, semuanya keselamatan kawan-kawan. Kerana kawan-kawan yang baik ini tak pernah melupakan kita. Mereka akan sentiasa mendoakan kita walaupun mereka jauh. Saya rasa ketika saya sakit 2 tahun terlantar akibat stroke, ramai kawan-kawan saya mengirimkan doa dari jauh untuk kesembuhan saya. Dan itulah antara faktornya yang saya boleh berdiri dan boleh datang duduk ke sini, jumpa dengan komposer lagu Saidin Umar, jumpa dengan penulis Ladin, jumpa dengan Abang Man, jumpa dengan Abang Sani, dan jumpa dengan abang-abang yang berkaitan yang pernah bersama-sama dengan saya untuk menjadi di antara penggiat sastra dalam Malaysia ini. Dan saya benar-benar bersyukurlah kerana mempunyai kawan yang semedemikian. Okey, saya selesaikan untuk kali 2 yang terakhir belum Abang Man ambil alih pentas ini. Itu sajak kota kata. Dari sebuah penghidupan, kita bina kota peradaban dengan cermin peribadi. Kita angkuh sekali bagai burung kakak tua. Begah mengirai warna di dada, hanya bijak mengulang kata. Kata lahir dari rumah hati, menjalar ke akar menjadi bicara, menyusul setiap detik waktu aku memilih diam dari memilih api. Okey, satu saja yang terakhir pada saya bertajuk, ya nanti sambung lain, serak suara dah. Penjual buku di kaki 5 di tepi WTC. Mereka begitu setia menjual kata-kata setiap hari. Orang yang lalu lalang sekadar menjelin dada buku-buku yang telanjang di meja dan berlalu. Ada yang berhenti tapi meninggalkan lelah. Penjual masih duduk di situ, menghisap napas berbau cengkeh.
menunggu buku dibeli. Penjual buku di kaki lima tidak pernah mengeluh sebenarnya. Percayalah sahabat. Mereka tak pernah mengeluh. Dan mereka tidak pernah mengeluh. Sebab mereka sejati. Esok dia datang lagi. Menjual diksi semalam. Yang belum basi. Sudah pasti. Selagi kerat, kuat, tulang 4 kerat masih mampu untuk berdikari, mereka tidak mengemis. Mereka hanya penjual buku di kaki lima PWTC. Terima kasih. Saya serah kembali.